Okay, so cikgu akan discuss lah soalan-soalan ni. Okay, yang pertama, cikgu akan discuss bahagian A dulu. Kita tengok mana kita sempat habiskan sebab ada sejam setengah kan. Okay, kita tengok sama-sama. So, dia akan start dengan topik 8, 9 dan 10 lah. Okay, basically yang pertama ni kita tengok, dia kata find the value of K if limit function ni as x tends to negative infinity. Okay, so yang pertama kita akan buat limit x tends to negative infinity. So, awak kena jelaslah bila awak end up dengan infinity bagi infinity ataupun negative infinity bagi negative infinity, cara dia ialah divide by highest degree of denominator, right? So, cikgu tak perlu terangkan kembali yang ni. Jadi, kita akan dividekan semua dengan x square. Sebab highest degree dia ialah x square dalam set. Tapi kalau di luar set, dia akan bahagi dengan x sahaja. Okay, macam ni cara dia. Okay, lepas tu kita akan cuba simplify lagi. X approach negative infinity. Okay, berhati-hati. Bila nak simplify ni kan, sebab dia approach negative infinity, so akan dia negative depan set tu nanti. Okay, cikgu rasa setiap lecture awak dah terangkan dah kenapa perlu ada negative di depan set. Okay, apa reason dia. So, sampai sini baru kita boleh substitute lah. Bila nak start substitute, awak boleh hilangkan perkataan limit ni. Basically, awak ialah objektif kan. Jadi, kalau awak tak tulis ni pun tak ada masalah lah. Yang penting awak faham awak tengah buat apa. So, dapat kosong tolak K bahagi dengan negative 1 plus 0 equals to 2. So, ia akan dapat negative K sama dengan negative 2. So, K sama dengan 2. Jadi, jawapan dia ialah A lah. Okay, tengok dekat sini. Kalau you perasan bila objektif kan, bila kita kata objektif, awak sangat kena berhati-hati kerana apa? Sebab objektif ni dia akan bagi jawapan yang mengelirukan sekejap ya. Cuba tengok pilihan jawapan dia kan. Dia ada bagi negatif 2 dan dia juga bagi 2. So berhati-hatilah kalau siapa yang tak pilih, tak tulis negatif ni kelas dekat sini, dia akan buat jawapan dia ialah C. Nampak? So, jawapan sebenarnya dia ialah A. Okay. So berhati-hati, kena sangat careful sebab ini boleh menjerat awak lah. So ni yang pertama. Okay, yang kedua. So ni yang kedua, nanti cikgu rasa setiap pensyarah akan bagi PDF ni dan juga pensyarah akan buat dalam Google Form juga. So awak boleh try nantilah. Okay, ni untuk dapatkan idea untuk awak recall balik apa awak dah belajar. So yang ni as usual dapat soalan limit. First step ialah substitute value. So bila awak substitute value, awak akan dapat kat sini ialah kosong per kosong. Okay, try substitute dulu. So, bila you end up dengan kosong per kosong, ada dua method yang you boleh apply lah. Sama ada multiply dengan conjugate ataupun factorize. Okay, berhati-hati. Kalau infinity bagi infinity tadi, divide by highest degree. Okay, jangan tertukar method dia. Kalau awak tertukar method dia, nanti awak pun pening sendiri. Okay, now cikgu tunjukkan x approach 3. So, you ada x square plus 7 minus 4 over x square minus 3x. Okay, dalam topik 2, bila you ada soalan set, you akan conjugatekan tu. You nak rationalisekan dia, that's why you conjugatekan mana-mana yang ada set dekat bawah lah. Tapi dalam topik limit, tak kisah set tu berada di mana, you akan cuba hilangkan set tersebut lah. Macam soalan ni kan, set berada di atas kan? So, yang atas tu lah yang awak akan conjugatekan dia. Jadi, conjugate dia ialah x square plus 7 plus 4 over x square plus 7 plus 4. Okay? So, tips untuk conjugate ialah you kena expand mana-mana bahagian yang conjugate each other. Itu tips dia. You jangan pergi expand semua term. Kalau you expand semua, makin susah nanti dia akan jadi. So, you akan expand yang conjugate each other. So, basically yang ni yang awak nampak dia conjugate each other kan? So, atas yang kita expand. Kalau awak nampak dia conjugate each other tu pada bahagian denominator, bawah lah yang awak expand. Okay. So, cikgu hanya akan expand yang atas sahaja. Jadi, kita boleh skip step sebab dia ialah conjugate each other. Jadi, set darab dengan set. Set boleh hilang. So, negative 4 darab dengan positive 4 dapat negative 16. Bye-bye. Cikgu terus faktorkan yang bawah ni eh. So, 3. Ni salin balik. Tak perlu expand. Biarkan sahaja. Yang bawah tu tak perlu expand. Jadi, bila simplify lagi, awak akan nampak dia sama dengan x square minus 9 over x, x minus 3. Salinlah ni. Okay, so cikgu simplify lagi. Okay, x square minus 9 ni ada satu properties yang awak boleh pakai lah. A square minus b square ialah a minus b, a plus b. Ni banyak bantu awak lah kelas ni. So, cikgu harap awak tahu benda ni. Jadi 9 kita boleh tukar kepada 3 square.
Jadi kita akan dapat x minus 3, x plus 3 over x, x minus 3 bracket, x square plus 7 plus 4. So ni you boleh simplify. Okay. Then baru boleh masuk nilai. Okay, so kalau cikgu masukkan terus nilai dapat 3 plus 3 over 3. 3 square ialah 9 plus 7 plus 4. So you akan dapat 6 over berapa ni kelas? 9, 16, 4, 4, 8, 24. 6 over 24, right? 6 over 24 ialah 1 over 4. Tengok jawapan 1 over 4, D. Okay, so cikgu kira dengan laju. Kenapa? Sebab you dah faham konsep dia. So just nak recall balik macam mana cara nak kira. Okay, kalau cikgu nak tunggu you kira, nanti kita tak sempat nak bincang banyak soalan kan. So cikgu harap you boleh follow lah. Okay ke cikgu pergi macam ni? Boleh ke terima cara cikgu discuss soalan-soalan ni? So ni dua soalan eh. Cikgu harap boleh follow lah ya, cikgu discuss macam ni. Okay, soalan ketiga, as usual, dapat soalan limit kita akan substitute value. So, bila you substitute value, you akan dapat 0 over 0. Try masuk dulu. So, kadang-kadang bila you substitute value, you akan end up dengan for example lah 0 per 2. Bila you dapat 0 per 2, jawapan dia 0 terus kelas. Tak payah nak buat apa-apa. So, berhati-hatilah. Jangan tertipu lah. Jangan nampak. Contoh nampak je set terus nak conjugate. No. First step ialah substitute value dulu. Then you observe lah apa yang akan berlaku bila you substitute value. So ni memang cikgu check memang dapat 0/0. Jadi kita kena factorize lah. Tengok ni. 4 tolak x square. Ini kebiasaannya lah pelajar kalau guna calculator dia akan buat ini sama dengan cikgu rasa banyak kali lecturer awak terangkan pasal ni. Dia akan buat x tolak 2, x tambah 2. Ini kalau for those yang selalu guna calculator lah. So berhati-hatilah ya kelas. Kalau you refer balik kepada formula yang cikgu tunjuk tadi kan, a square minus b square tadi. Sekejap ya, tergerak je. Dia a mesti kat depan lah. Kalau a square minus b square, so mesti a tolak b. Tengok ni, kalau a square minus b square, dia mesti a tolak b. Jadi dekat sini kelas, kalau you nampak dia ialah 4 minus x square. So maksudnya dia nak cakap bahawa dia ialah 2 square minus x square. Jadi bila awak pecahkan, dia akan jadi 2 tolak x, 2 tambah x. Okay, berhati-hati dengan permainan ni. Jadi kita akan dapat sini ialah x approach 2, 2 tolak x, 2 tambah x. Ni benda yang sangat kena berhati-hatilah. Dan divide by, ni nampak boleh keluarkan 3 kan, dapatlah x tolak 2. So dekat sini kelas, kalau you nak simplify, you nampak tak sama kan. So you kena faktorkan negatif. Tak ada masalah you nak faktorkan negatif dekat atas ataupun dekat bawah, it's up to you. Jawapan akan sama. Katakan cikgu keluarkan negatif dekat bawah ni eh. Cikgu keluarkan negatif kat situ, dapatlah 2 tolak x. Jadi basically ni boleh simplify sebab semuanya darab. Jadi cikgu akan dapat x approach 2, 2 plus x over negative 3. Negative 3 saja. So masukkan 2 dapat negative 4 over 3. So jawapan dia ialah D. Okay, so tiga-tiga ni ialah limit. Yang awak dah biasa nampak pun, pertama ialah infinity bagi infinity, 0 per 0 yang ada set, yang ni 0 per 0 yang kena factorize. Okay, seterusnya this one. Given which of the following steps are correct? Okay, first principle. So awak kena tahulah first principle, ada banyak formula kan, dia ada h tends to 0, dia ada x tends to a number, right? Bila awak nampak dia f prime 2 ni, maksudnya dia tengah cari hasil differentiation dan dia masukkan nilai 2 lah. Maksudnya x approach 2. So awak dah boleh eliminate dua jawapan ni kelas sebab ini h tends to 0. Soalan bukan minta kita cari a function tapi dia minta kita cari a value. Okay, tu cara untuk kita ke soalan objektif. Jadi antara ni dengan ni. So apa formula untuk kita dapatkan formula untuk apa tu? First principle kan, kalau a value right, dia macam ni kelas, limit x approach a. Tengok, x approach a kan, ni mesti x tolak a. So ni x a juga tapi dia ialah fx tolak fa. Itulah, tapi dia rasa formula dia beri ke tak? Tengok, boleh check lah eh, tu tak pasti. Ni lah kalau nak tengok ni formula dia. Kan x approach a, so x tolak a, fx tolak fa. Jadi ni confirm lah salah sebab dia mesti function dulu baru tolak dengan value kan. Jawapan ialah B lah. Okay, so inilah cara untuk kita tackle soalan objektif. Okay,
okey, kalau nak check betul ke FA tu 5 betul, kita check lah, masukkan 2 kat sini kan. Kita boleh kita masuk 2, kita akan dapat 2 square ialah 4, tambah 2 dapat 6, tolak 1 dapat 5 lah. Betul lah ni, minus 5. Ini function tersebut. So FX tolak FA, FA lah 2. Okey, jawapan ialah B. Inilah contoh-contoh pattern bahagian A kelas. Kadang-kadang ada soalan yang dia betul-betul tanya you punya konsep. Tu dekat bahagian A lah. That's why konsep-konsep yang penting tu you kena mahir lah. Okay, yang basic-basic. Konsep-konsep yang basic tu memang kena betul-betul mahir. Okay, next question number 5. Dia kata, find dy dx. Okay, ini bila awak nampak ada E, ada ln. Jangan terkejut lah. Jangan takut. E dengan ln ni kita biasa sentiasa simplify kan dia kelas. For example kan, kalau you press calculator, E ln 2 you akan dapat 2. Okay, so E ln x basically ialah x lah. Ni benda-benda yang kita kena aware. Dan sama juga contoh kalau awak end up dengan ln E. Katakan awak ada ln E kan. Ln E pun dapat 1 tau. Ataupun you ada ln ex ke ln ex. Macam ni lah, ln ex. Kalau ni pun boleh simplify kelas, dapat x. Dua-dua term ni ambil perhatian lah. Nampak macam susah tapi sebenarnya kita boleh simplifykan dulu sebelum kita nak buat apa-apa kiraan lah. Okay, so soalan ni ialah y sama dengan e ln x. Cikgu simplify dapatkan dia ialah x sahaja sebenarnya. Okay, sin 3x. Okay, dekat sini you tak boleh nak expand eh. Jangan expand x dengan x ni lah. Nampak macam, tapi cikgu terangkan juga sebab kadang-kadang ada pelajar dia tak perasan benda ni eh. Tak boleh expand sebab 3x ni sin yang punya. Jadi jangan nak expandkan dia. Jadi apa perlu dekat sini, bila nak differentiate you kena apply product rule. Sebab ni ialah satu term, ni satu term yang lain. Jadi bila nak apply product rule, kita recall balik product rule. U sama dengan x, v sama dengan sin 3x. U prime akan dapat 1. Sebab dia nak differentiate with respect to x eh. Berhati-hatilah. Kadang-kadang takut soalan dia nak kelirukan awak, dia buat dx over dy. Dia nak differentiate with respect to y. Okay, so ni with respect to x. Jadi v prime sama dengan, okay, recall balik kelas, untuk differentiate sin 3x, differentiate sin ialah cos. So cos angle mesti sama. Okay, mana mungkin awak nak differentiate sesuatu lepas tu tiba-tiba angle dia bertukar. Taklah, angle dia akan sama. Jangan lupa differentiate balik angle. Differentiate angle dapat 3. Okay, ini konsep untuk differentiate trigo. Jadi buatlah formula dy dx sama dengan u v prime plus v u prime. U v prime plus v u prime. So jawapan dia ialah 3x cos 3x tambah sin 3x. D jawapan dia. Okay, the final answer is D. So apa yang kita belajar dekat soalan ni ialah cara untuk simplify ni. Ini yang cuba tekankan lah. Ada benda yang kita boleh simplify dulu, baru kita differentiate. Kalau ada soalan boleh tanya tau. Okay, seterusnya yang ini. Inilah soalan seterusnya. Tengok pilihan jawapan dia, sangat mengelirukan. Kalau awak tengok kat sini kan pilihan jawapan ni. Sekejap. Okay. Kalau tengok pilihan jawapan ni kan, dia punya perbezaan dia ialah pada simbol dia, negative and positive. So memang sangat kena berhati-hati lah kelas. Masa nak jawab soalan tu, jaga awak punya positive and negative. Okay, kita tengok kat sini. Dia ada x dengan x cube plus 1. Lepas tu dia ada e to x dengan tangent x. Okay. Dekat bahagian ni kita kena apply quotient rule. Okay, sebab dia bahagi. Dekat bahagian ni kita kena apply product rule. Ni panjang sikit lah. Kita akan buat sama-sama. So yang pertama cikgu fokus pada yang ini dulu. Okay. So u cikgu ialah x. V ialah x square plus 1. U prime ialah 1. V prime ialah 2x. Okay. So inilah quotient rule kan. So kalau buat quotient rule, jawapan cikgu bawah ni mesti V square. Jadi x square plus 1. Eh, cikgu salah. X cube. Ni akan dapat 3x square. Okay. So kalau kita buat quotient rule, bawah ni mesti x cube plus 1 the whole thing square. Cuba tengok. Semua term ni sama. Kan? So kita tak boleh nak eliminate mana-mana jawapan lagi. Okay, biarkan.
Okay, yang atas. Yang atas ni kita mesti start dengan V U prime ataupun U prime V. Kau tak boleh start selain daripada tu lah. So V U prime. So cikgu start dengan V dulu. X cube plus 1 U prime. Dia mesti minus V U prime. V ialah X. Kejap. V U prime minus V U prime minus U V prime kan? Ha, U V prime. U V prime. Jadi kalau cikgu expand yang atas tu dapat apa ya? X cube plus 1 minus 3X cube kan? Over X cube plus 1 square. Dapat negatif X square plus 1. Ha, so dah boleh potong yang ni lah. Dia bukan pilihan kita. Okay, cikgu akan dapat negatif X square plus 1 eh. Ni dapat negatif 2X, sorry, 2X cube, sorry, 2X cube plus 1. Dah boleh potong. Okay, so kita selesaikan ni pula plus E to X tangent X ni. Cuba kat tepi ni eh. So U ialah E to X, V ialah tangent X. Nampak tadi quotient ni product pula. U prime ialah, okay, untuk differentiate exponential, saling benda yang sama, differentiate power. Okay, V prime ialah tangent X, differentiate dapat secant square X. Okay, so product rule maksudnya kita just darab silang sajalah. U V prime plus V U prime. Okay, so boleh faktorkan E2X. Kalau you faktorkan E2X, you akan dapat secant square X plus 2 tangent X. So, mana yang sesuai? Okay, ni tambahkan kelas sebab ni tambah. Differentiate tangent positive secant kan? So dia mesti tambah lah. Ni dah boleh cancel, dah boleh cancel. Nah, jawapan dia lah E. Okay, so berhati-hati dengan pilihan jawapan tu yang mengelirukan. So the final answer is E lah. Kalau tengok beza dia sikit sangat dekat negatif ni kan? Jadi kena berhati-hati. Okay. So, next soalan number 7. Ni menarik. Which of the following derivative is true? Okay, kita tengok soalan ni. Mana yang betul? Okay, yang pertama ni. Betul ke salah? Cuba buka mic. Dengar suara sikit. Betul ke salah? Yang pertama ni. Betul. Betul. Salah. Salah. Betul. Ha, ada yang kata betul, ada yang kata salah. Macam kita pilih ni kelas. Okay. Kita recall sedikit eh. Kalau kita nak differentiate with respect to X, X kuasa 3. Okay, awak akan bawa 3 ke depan kan. Lepas tu X, 3 dot 1 dapat 2 kan. Ini kalau, tengok pattern dia. Ini kalau function power constant. Cara macam biasa awak buat kan. Bawa 3 ke depan semua kan. Tapi kalau you ada for example constant power a function, any function lah, tak kisahlah X ke ataupun X minus 1 ke kan, tapi constant power function, macam cara dia kan, dia ada formula tu kan, salin benda yang sama, lepas tu laundry differentiate power dapat 1 lah. So berhati-hati. Okay. Ni tengok balik dua perbezaan ni. Nampak? Ini kalau a function power constant, kita guna macam ni lah. Konsep bawa ke depan semua kan. Tapi ini kalau kita ada apa ni, constant power of any function. Record balik eh. Satu lagi, kalau you ada, cikgu buat y lah, lagi nampak. Kalau you ada y sama dengan a function, power function. Tak kisahlah apa-apa function kan. Ni konsep you kena learn both side lah. Kita tunjukkan sikit eh. Kita kena learn both side. So kita buat y kat sini. Kita buat nampak learn both side. Dan kita boleh bawa x ni ke depan. So dia akan jadi learn y sama dengan x learn x. So ni kita kena apply product rule. U and v. Yang bahagian ni kelas, kita akan buat implicit differentiation lah. Differentiate learn y akan dapat 1 per y dy dx. Ni buat product rule. Tengok tiga perbezaan bentuk soalan yang boleh mengelirukan lah. Yang pertama, kalau function power constant, constant power function and any function power function.
Okay, so take note eh. Okay, sekarang nombor satu confirm salah lah. Sebab kalau you nampak a constant power of function ni, mestilah dia akan ada ln 2 kan. Something lah ln 2 kan. Tapi tak ada. So ni bukan, ni tak betul, tak betul lah. Okay, B pula. B betul ke salah? Salah. B pun salah. Okay, jawapan yang betul apa kalau untuk B ni? Kosong. Kosong. Betul. Kugen eh, betul. Kosong. Okay, first awak nampak law ni kan, kita boleh buat dia ke depan tau. Kita boleh buat dia ke depan. So, kita akan dapat. Ni cikgu belum start differentiate lagi. Cikgu baru nak tukar bentuk soalan saja eh. So, buat ke depan lah dapat macam ni lah. Law 3 over set X kan. Cuba cikgu simplify, cikgu akan end up dengan differentiate law 3. Okay, so basically ln 3 is a constant. Ingat differentiate constant is always 0 lah. Jangan tertipu dengan differentiate ln x. Okay, ln x adalah 1 over x. Tapi ini constant. Jangan buat 1 over 3 eh. So B pun salah. Okay, macam mana dengan C? C betul lah. Okay, C betul. Kenapa C betul? Kita tengok balik. D dx ln xe kan. So bila awak nampak ln ni kelas, sentiasa boleh apply properties dulu. So kalau cikgu apply properties, cikgu boleh pecah kepada ln x tambah ln e. Ln e kan 1 right. So differentiate ln x ialah 1 over x. Differentiate 1 kosong. C betul. D memang confirm salah lah. 5 is a constant. Exponential pun constant. 2 ni pun constant. Jawapan dia kosong. Okay, so ni menarik lah. Dia memang uji basic you. You tak perlu kira apa-apa pun kan you tengok. Ni kena kira sikit lah. Yang lain tu nampak jelas lah sebenarnya. Okay, next question. Dah 4:30. Kita try lagi tengok yang ni. Cikgu tak akan discuss topik 10 eh. Sebab cikgu rasa ramai lagi tak habis topik 10. Cikgu akan discuss sampai topik 9 lah. Okay, tengok nombor 8 ni. So you ada kat sini ialah fx sama dengan 5xe tambah 4 ln x square. Okay, dia minta cari f prime prime tu. F prime prime ni maksudnya you have to differentiate 2 times. Kalau you nampak f prime sahaja, you differentiate sekali. Kalau you nampak prime prime, you kena differentiate lagi sekali. Okay, untuk soalan ni, cikgu suka buat ke depan lah. Tapi kalau tak buat pun tak ada masalah kelas. Sama je konsep dia. Katakan kalau cikgu nak buat ke depan dulu, cikgu akan dapat 8 ln x lah. Okay, so cikgu nak start differentiate. Ni baru cikgu nak start differentiate buat kali pertama. Okay. 5xe. Differentiate 5xe. Nampak macam susah. Tapi sebenarnya akan dapat 5e saja. Sebab 5e tu constant. Dia ada x. Macam contoh kalau awak differentiate for example. Kalau awak differentiate 3x square. Awak akan dapat 6x kan? Sekejap. Kalau differentiate 3x, awak akan dapat 3, right? Samalah. Kalau cikgu tukarkan 3 ni kepada 5e. Dapat 5e. Okay. So, differentiate 8 ln x akan dapat 8. Ln x, 8 ni constant stay. Ln x akan dapat 1 over x. Okay, ni differentiate kali pertama kelas. Okay, kali pertama. Macam mana nak differentiate kali kedua? Okay. Differentiate kali kedua. Sebab cikgu differentiate, cikgu nak tukar sikit bentuk ni kan. Sebab dia ada 1 over x kan. Macam tak reti nak buat macam mana. So kita tukarkan sikit lah. Ni masih cikgu belum buat differentiate kali kedua eh. Masih kali pertama. Cuma nak tukar bentuk dia. Okay. Sekarang cikgu nak apply differentiate untuk kali kedua. So f prime prime. Okay. Differentiate 5e dapat kosong. Sebab 5 constant, e pun constant. Okay. Ni kita differentiate. Tolak lah. Tolak 1, 8 lah. X tolak 1 dapat negatif 2. So dapatlah negatif 8 per x square. Okay, soalan kata f prime prime 2. Maksudnya tukar ni kepada 2. Tukar ni kepada 2. So dapat, berhati-hati. Jangan buat negatif 8 bahagi 2 pula. Nanti kata confident dapat jawapan. Bukan. Dia lah 2 square. So negatif 8 bahagi 4. Jawapan akhir ialah negatif 2. Okay. So semua ni kelas boleh, kalau awak salah memang boleh mengelirukan lah. Sebab pilihan jawapan tu ada. Bukan tak ada, ada.
Kalau siapa divide by 2 tadi, dia akan confident kata jawapan dia B. Sedangkan jawapan dia ialah A. So habis dah part A. Macam mana? Boleh terima tak so far? Cuba raise hand kalau okay. Boleh, madam. Raise hand, cuba tengok. Nak tengok respon. Okay, so itulah part A nampak. Kita spend paling banyak dekat part A pun jangan lama sangat kelas. Kalau awak nampak macam dah spend lama sangat, proceed next soalan. Okay, so itulah 8 question lah basically. Cikgu tak discuss topik 10 sebab masih lagi ada yang belum habis topik 10. Okay, now kita akan try untuk buat dekat section B pula. Section B soalan dia lebih mendalam sikit lah. Okay, ni soalan pertama untuk section B. Recall balik, section B dia ada topik apa? Topik 1, topik 2, topik 5, topik 8, topik 9, topik 10. Okay, now kita pergi pula section B. Okay, now ni topik 1 lah. Cikgu rasa ramai dah lupa dah topik ni kan. So kita ingat, kita cuba ingat sama-sama lah balik eh. Kita recall balik apa yang kita pernah, kita pula. Yelah kita lah. Kita pernah belajar kan. Okay. So modulus and argument. Argument tu ialah theta lah. Dia punya angle tu. Modulus tu most basically lah modulus of sec. Kita try buat soalan ni sama-sama. So sec tu. Ni pun kena berhati-hati kelas. Bila dapat soalan complex number ni kan. Kadang-kadang kan kita terlepas pandang dia ada bar. Kadang-kadang bila awak nampak per tu kan, awak terlepas pandang bar dia tu. So ambil perhatian, dapat soalan betul-betul lah tengok ada bar ke, ada star ke. Itu semua maksud dia conjugate lah eh. So berhati-hati. Dan juga tengok lah macam ni kan. Dia Z2 bahagi Z1. Jangan terbuat Z1 bahagi Z2 pula. Sebab cikgu yakin kalau objektif dia akan pilihan jawapan ni kan, dia akan cuba sedaya upaya bagi kemungkinan jawapan yang pelajar akan salah. Itulah bahayanya objektif ni kelas. Okay, so kita dah tengok betul-betul memang tak ada bar apa-apa. Dan dia ialah Z2 bagi Z1 eh. So Z2 ialah I minus 1. Z1 ialah 1 plus I. Okay, dalam complex number untuk kita dapatkan modulus and argument, of course kita kena dapatkan dalam bentuk Z sama dengan A plus BI. Okay, kalau you perasan I ni dekat atas kan, dia bukan dekat bawah. Jadi I ni mengganggu kita lah. Kita tak nak ada I dekat bawah. Jadi step dia lah kita perlu conjugate kan dia. So untuk conjugate kita akan change dia punya imaginary part. Recall balik, change imaginary part. So kita akan dapat 1 minus I. Jadi atas pun kena samalah. Ni konsep dia kan. Jadi kita pun expand I times 1 dapat I. I times negative I dapat negative I square. Dapat negative 1 plus dengan I. Okay, over 1 times 1, 1. Ni kita boleh buat cara singkat sebab dia conjugate each other. 1 times 1 dapat 1, dapat negative I square. So ingat balik I square ialah negative 1. Kalau siapa yang terlupa kan, ingat balik. Jadi apa yang kita boleh buat ni, I tolak negative 1, tolak 1 tambah I. Sorry, per I tolak negative 1. Ni memang confusing kelas. Negatif lah, satu lah I kan. So tulis elok-elok lah. Jadi yang ni kena dapat positive 1. Positive 1 minus 1 dapat kosong. Tak ada dah sebenarnya. I tambah I dapat 2I. Bawah ni pula, negatif-negatif dapat positif dapat 2. So jawapan ni ialah I. So Z awak ialah I. Okay. Next step, kita perlu dapatkan dia punya modulus of Z dan argument of Z. Okay, recall balik modulus of Z punya formula. Modulus of Z ialah square root of A square plus B square. Apa A dengan B tu? A awak ialah ni lah, real and imaginary number. So awak tak ada real number, kosong sajalah. Awak punya imaginary number ialah 1. Sebab I tu ialah 1. So 1 square dapat 1. So dia boleh cancel dua ni. Tu cara untuk kita tackle soalan. Nampak mana-mana yang awak dah rasa salah tu, boleh potong lah. So tak ada confusekan awak. Okay, ini cara untuk objektif tau. Sebab you objektif, you kena belajar untuk cara jawab tu, konsep objektif lah. Bila awak dah confident jawapan awak ialah 1, dah boleh cancel lah yang ni. Jangan pandang dah yang tu. So ada dua pilihan saja argument Z awak lah.
Okay, kita buat sama-sama pula argument nombor 1. Did lah I tau. Ni menarik sebab kita recall balik. Formula untuk argument of Z ialah theta arctangent B over E. So B awak ialah B awak ialah 1, E awak ialah 0. So memang tak boleh kira. Kalau siapa yang kira, dia akan kata jawapan dia undefined. So berhati-hatilah. Kita cuba fahamkan ni guna konsep Argand diagram. Kita lukis eh. So ini ialah paksi real, ini ialah paksi imaginary. Okay. A plus B I ialah awak punya lah kosong plus I kan. So kosong tak ada gerak apa-apa, I gerak kat imaginary lah satu. So ni awak punya point kosong satu kat sini. Dia akan gariskan from origin. Jadi apa angle you? Theta awak ialah pi over 2. So jawapan ni ialah B. Okay, cikgu rasa awak dah pernah discuss soalan ni dalam tutorial. Jadi recall baliklah especially formula untuk modulus of Z, formula untuk argument. Recall balik argument ada 4 kuadran eh. Soalan ni kebetulan dia punya angle dia lah pi over 2. Recall balik kalau kuadran pertama macam mana, kuadran kedua, kuadran ketiga dan kuadran keempat. Itu task you lah untuk you buat kan nanti untuk dapat jawapan. Okay, next one number 2. So dia bagi ni find the value of x and y. So when you have two values, you have to have two unknowns lah. X and y ni when you have two unknowns, you have to have two equation. X and y ni two equation, right? Jadi observe sikit, ini semua real part, ini semua imaginary part. Okay, sini kosong-kosong. So just compare sahaja. Ni kosong ni maksudnya lah kosong tambah kosong I lah. Real dia kosong, imaginary dia pun kosong. So apa you boleh buat ialah, you boleh buatlah 3y tolak 2 sama dengan kosong ni first equation. Then you boleh buat 7 tolak 2x sama dengan kosong ni second equation. Cikgu tinggalkan awak untuk buat sendirilah. Basically dia dapat idea kan, just guna konsep comparison. Okay, comparison, compare kan dia punya real and imaginary part. Okay, next soalan yang ini, which of the following steps are correct? Ni menarik ni kelas. Mana yang betul? Okay, cuba type awak punya, awak rasa jawapan dia yang mana? Type dekat komen, cikgu tengok sikit. Berapa ramai pilih jawapan dia? Dekat chat tu, cuba tengok. Cuba tengok sikit pilihan jawapan awak. Dia ada A, B, C, D. Correct maksudnya, step mana yang correct? Ini antara contoh objektif lah. Try. Awak type dekat dekat chat box tu. Apa pilihan you? A ke B ke C ke D? Oh, ramai jawab B. Betul ke B? Try lagi, try. Tengok, cuba tengok. B lagi, B lagi, B. B. Oh, so semua dah dapat, dah jawab B lah ni. Okay, okay, okay. Cukup lah. Selama yang majoriti dapat B eh. Okay. So, dapat nombor 13. Semua dapat B ni. Serius. Okay, jawapan dia ialah bukan B. Jawapan dia bukan B. Kita tengok sama-sama. Ini kebiasaan yang pelajar akan terfikir. Bila kita kata nak hilangkan set, dia akan buat square, square and square. Pilihan B ni memang totally wrong lah. B memang bukan dalam pilihan kita. Bila kita kata kita nak hilangkan set, dia both side. Maksudnya satu side kiri, satu side kanan. Satu side kiri, satu side kanan. Mesti both side. Dia bukan square-square-square. Tidak. Both side. Tapi kan ada tips kan. Kalau awak recall balik, saya rasa awak pernah belajar dalam kuliah. Kalau ia ada dua, ada dua set, pindahkan satu set dekat one side. Recall balik. Mesti pernah terdengar ayat-ayat ni kan. Pindahkan satu set dekat one side. So katakan cikgu nak pindahkan yang S tolak 2 tu eh. Cikgu akan dapat macam ni lah. Macam tu. So bila kita kata nak hilangkan set, dia mesti both sides of the equation. Maksudnya just satu sini, satu sini. Mesti fair lah. Janganlah sini ada dua pula. Sini satu tu tak fair namanya. Kita kena fair. Maksudnya satu, satu. Okay. Tu benda yang kita kena ambil perhatian lah. Jangan terlepas pandang. Okay, jom kita buat sama-sama. So apa jawapan yang kita akan dapat? Kalau cikgu hilangkan ni, cikgu akan dapat 2x tambah 3. Sebab dia ada set dan juga square kan. So kita boleh simplify lah. Yang ini kita kena expand. Okay, kalau awak tak mahir,
tulislah. Oops, sekejap. Hilang. Cikgu harap cikgu dapat discuss sampai topik function and graph. So that boleh macam trigger lah supaya awak lebih serious nak buat revision. Lagi berapa minggu? Seminggu lebih kan? Lama lagi. Eh, tak lama dah. Sekejap je. Tapi jangan risau. Kan dia dah duduk dekat asrama kan? Boleh study dengan kawan-kawan. Tapi kena jaga SOP eh. Okay. Kalau tak mahir, buat macam ni lah. Buat dua. So kita kena expand one by one lah. Jarak dengan ni. Jarak dengan ni. Ni dengan ni. Ni dengan ni. Okay. So 4 times 4 ialah 16. Minus 4x minus 2. Minus 4x minus 2. So negatif-negatif dapat positif. Set boleh hilang. Okay, macam tu. So ini boleh simplify kelas this one. You akan dapat negative 8. So cikgu buat negatif cuba ke sini lah eh. Cikgu buat ke sini terus. X tolak 2. Buat yang negatif dapat positif. So pindahkan yang lain-lain tu dekat belah kanan. 16 tambah X tolak 2. Tolak 2X tolak 3. Macam tu. So kita tengok lagi apa yang jadi. 16 tolak 2 dapat 14. Tolak 3 dapat 11. X tolak 2X dapat tolak X. So akan dapat 11 tolak X 8 X tolak 2. Sekiranya kat sini lah jawapan dia C. Jawapan dia lah C. Okay. So berhati-hati. Basically kan A dengan B bukan pilihan tau. Kalau you perasan A ni datang daripada B ni. Dia tinggalkan ni, dia bawa ni ke sana. Memang bukan pilihan sebab memang salah kalau konsep tu macam ni. Konsep ni memang totally wrong. A dengan B memang bukan pilihan lah. Okay, so pilihan kita sama ada C ataupun D. Dan D ni cikgu rasa dia, kalau you kira lah D ni cikgu rasa kalau you staykan part, nanti you boleh tengok lah, you boleh explore eh. Kalau you staykan yang ni, staykan yang ni, you expand yang ni. Nanti cuba tengok lah kan kalau you expand ni. Dia ada beza sikit pada plus minus cikgu rasa. Somewhere here lah. So berhati-hati. Okay, jawapan dia ialah C. Jelas tak yang ni? Ni bukan pilihan jawapan kita lah. Okay, respon? Less medium. Less medium. Medium. Okay. Okay. So inilah recall balik kan. You dah tahu dah. Cuma cikgu ingatkan kembali. Okay now. Ini dah masuk kepada bahagian absolute. Absolute inequalities. Ingat balik. Absolute inequalities. Jelas. Okay. Ada banyak sangat pattern untuk absolute inequalities. Okay. Dah ingat juga dekat kelas. Dalam topik 2 kan. Dalam topik 2 kalau melibatkan equations. Ada beberapa benda yang kena check jawapan lah. Antaranya kalau melibatkan equation set, equation log dengan equation absolute. Always check your final answer eh. Okay, this one. Yang ni pula. Sekejap eh. Okay, yang ni. Untuk set, bila you nak apply definition, the tips is you kena kumpulkan set tu setempat. Baru you boleh buat plus minus and so on lah. Jadi ni awak nampak kan ada negative 7 ni mengganggu you kan. Jadi you kena tinggalkan dekat side ni ada set sahaja. Pindahkan semua yang tak berkenaan lah. Jadi negative 1 tu pindahkan 7 tu. You akan dapat sini ialah 6 macam tu. Kalau you rasa takut confused, 3 ni you boleh pindahkan juga sebab 3 ni is a positive number right. Kalau positive number you pindah macam mana pun simbol tu takkan berubah. Jadi you akan dapat sini ialah 2. Okay, so from here baru you boleh buka lah. So by definition dia ada plus minus. So you buka 2 kan. You akan dapat satu side tu ialah X plus 1 greater equals to 2. Satu lagi ialah X plus 1 less than equals to negative 2. Ini yang you biasa buat kan. You pindahkan, you tukar simbol kan. Cikgu rasa ramai pensyarah yang guna macam ni. Tapi ada yang kalau cikgu biasa buat, cikgu staykan dia, dia punya simbol tu. Cikgu tak negatif dekat depan X plus 1. Tak apa, dua-dua sama kelas. Tak kisah. Jadi jangan lupa satu benda. Bila melibatkan absolute value, kalau greater than, dia mesti or. Kalau less than, dia mesti less than n. Okay. Ni akan dapat x greater equals to 1. Ni akan dapat x less than or equals to negative 3.
Basically, or you nampaklah jawapan dia lah. Ni bukan, ni bukan. Antara dua tu kan. Kalau you tengok, dia ada negative 3 and 1. So, dia besar daripada 1. Eh, sekejap. Besar daripada 1, kecil negative 3. So, ni jawapan dia C. Dia bukan jawapan di antara ni. Negative 1 and 3 bukan. Dia bukan 3, dia negative 3. Ni bukan jawapan juga. So, ni lah jawapan dia. C. Okay, so apa yang kita belajar kat sini ialah awak ingat balik untuk buka absolute value tu, kalau greater than ialah or, kalau less than dia ialah and. Or ni maksudnya terima semua. So kita terima yang ni betul lah. Kalau and tu kita ambil intersection. Okay, next question 15. Ha, ini kan. So step pertama, you tak boleh nak bawa naik ni ke atas. You boleh bawa naik. Sorry. Bahaya kalau tengok kat sini. Cikgu terangkan menggunakan table lah. Lebih nampak lah. Okay. Cikgu terangkan guna table lah. Ni lebih senang cikgu rasa. Cikgu akan terangkan juga satu lagi step. Okay. Ni kalau cikgu bawa naik. Cikgu buat table. Okay. So apa critical value yang you ada? Critical value yang you ada ialah basically bawah ni you akan ada 2. Dengan 0. Okay, you akan ada 2 dengan 0 lah kat sini. So this is negative infinity, ni infinity. Okay, selalu cikgu akan buat line dulu, buat cikgu buat garisan lah. Dia buat kat sini negative 4x, ni ialah x tolak 2 kuasa 2. Okay, so critical value untuk negative 4x ialah 0 kan. So buat kat sini lah. Cikgu lorek kan sebab ada equal sign. Critical value untuk x minus 2 ialah 2. Tapi cikgu tak lorekkan dia sebabnya ialah kita tak boleh terima nilai 2 tu sebagai jawapan. Kenapa? Sebab kalau kita terima 2 sebagai jawapan, kita akan dapat bawah ni kosong. A number cannot be divided by 0 lah. Tak boleh. Tak exist. Cikgu tak lorekkan dekat 2. Jadi depannya negatif, right? Negatif coefficient. Jadi kalau negatif maksudnya selepas kita kembali tu negatif lah. Ni positif. Untuk yang ni berhati-hati sebab dia ada square. Bila ada square maksudnya you masuk ke any number, any value, you akan dapat positive number. So this one is positive, positive and positive. Dia bahagikan, dia dapat negative, negative, positive. Okay, soalan minta less than. Less than ni maksudnya kita perlu ambil yang negatif lah. So kita akan ambil 2 ni. Okay, tapi jawapannya bukan yang pertama. Okay. Kalau you kata jawapan yang pertama, maksudnya you kata you setuju bahawa x itu boleh terima nilai 2. Sedangkan kita cakap tadi kita tak boleh terima x 2 kan? Tak boleh terima dia. Jadi jawapan yang paling sesuai ialah yang ni lah. Maksudnya kita terima nilai kosong, kita tak terima 2, dan kita terima balik semua nilai yang lebih besar daripada 2 tu. Jawapan dia D. Okay. So berhati-hati dengan soalan ni kelas. So ada lagi beberapa option yang lain lah. Tapi cikgu tak discuss lah. Okay, kalau nak bincang lagi dengan lebih mendalam, boleh bincang kawan-kawan awak lah. Okay, so antara option yang cikgu suggestkan lah. Yang lebih nampak sebab you biasa buat table kan. So bila buat table, you akan nampak dia punya logik dia kat mana. Okay, next soalan. Satu lagi cara, cikgu tunjukkan lah. Satu lagi cara, boleh kalau nak buat naik atas sebab ini ialah positif kelas. Boleh nak buat naik atas sebab dia positif. Tapi you kena jelas lah boleh buat naik atas. You akan dapat jawapan nanti x greater equal to 0. You kena jelas yang you tak boleh terima x equals to 2 tu. Ni antara satu lagi step lah. Tapi kalau siapa yang confused dengan step ni, cikgu rasa better you guna table lebih nampak apa yang you pernah belajar lah. Okay, next soalan. 16. Okay, dah masuk function and graph dah. Okay, now cikgu dah masuk kepada function and graph. Okay, function and graph ni topik yang ramai pada takut lah. Tapi dia menarik sebenarnya kelas sebab dia logik. Cikgu suka topik ni. Cikgu suka semua topik lah basically sebab cikgu kena ajar semua topik kan. So cikgu suka semualah. Kita yang pertama ni dia kata kita ada function ln dan kita ada function exponential. Dia kata mana satu yang betul. Dia nak yang betul So berhati-hati dengan soalan lah. Kadang-kadang dia kata false. So jangan awak ingat semua true je. Kadang-kadang dia minta false pula kan. Ikut suka soalan lah tu. Ikut suka soalan lah. Jadi kita nak tengok mana yang true.
Okay, kita yang pertama dia kata fx and gx are inverse each other. Okay, nak check inverse each other ada banyak cara. Yang pertama, you boleh cari apa inverse soalan ni dapat tak ni. Ataupun you kata you boleh buat, you cari apa inverse ni dapat tak ni. Ha, ataupun satu lagi method, you boleh buat check dia punya composite. Ha, sama ada you nak buat fgx ataupun you nak buat gfx. Fgx ataupun gfx. Ha, kalau you dapat x, maksudnya dia inverse each other lah. Ada tiga method boleh pakai. Sama empat lah kan. Sama ada cari inverse ni, dapat tak ni. Cikgu tak ulang baiklah. Tadi kan, ada empat cara lah. So katakan cikgu nak guna konsep composite lah. Cikgu nak try masukkan g dalam f katakan. So fgx eh. So gx ialah function ex minus 1. Cikgu masukkan dalam function f. Ln ex minus 1 plus 1. Memang cikgu tak akan dapat x. Nak simplify macam mana? Plus 1 lepas tu ada exponent. So memang first ni memang dah salah lah. First memang bukan pilihan jawapan kita. Sudah boleh potong dah A dengan B. Okay, ingat eh, itu cara untuk kita tackle soalan objektif. Mana yang dah confirm salah, terus potong lah. Okay, so jangan tengok dah lah A dengan B tu. Okay, next tinggal pilihan 2 dan 3 kan. Kita check pula. Katakanlah cikgu tunjukkan awak eh. Katakanlah cikgu nak check betul ke inverse ni. Katakan cikgu guna method lain kan. Okay, kita recall balik. Macam nak cari inverse untuk ln. So inverse untuk ln, ada yang guna let, ada yang guna, ikut awak lah dah biasa guna method mana eh. Kata kau nak guna let y, eh sorry, macam ni eh. Lupalah, sekejap. Apa? Sekejap. S inverse, F inverse x equals to y. Oh ni macam ni, kejap. F x equals to y, so F inverse y sama dengan x. Okay, so cikgu letkan ni y, y sama dengan ln x plus 1. So exponent both side, ey sama dengan x plus 1. So x sama dengan ey minus 1. Ha, sepatutnya inverse awak nanti ialah ex minus 1. Memang salah lah, ni minus 1 dekat atas, ni minus 1 dekat bawah. So first memang confirm salah eh. Okay, the domain gx is equal to range fx. Okay, tengok domain. Apa domain untuk ln? Domain untuk ln ialah apa kelas domain untuk domain of gx, domain gx, sorry. Domain untuk gx. Okay, apa domain untuk exponential? Domain untuk exponential ialah all real numbers. Domain untuk exponential ialah all real numbers. Record balik. Kenapa domain dia ialah semuanya ialah x? Sebab kita boleh masukkan apa-apa x dekat sini, kita akan dapat jawapan untuk gx lah. Dia tak ada undefined. Kita boleh masukkan any value. So inilah domain untuk gx. Range untuk ln. Range untuk ln ialah all real numbers juga. All real numbers. Sebab graf ln kan macam air terjun. So nilai pada paksi y tu ialah semua value. Nanti tengok balik dua statement ni. Domain untuk exponential dengan range untuk ln. Recall baliklah kalau siapa yang lupa. So dua ni betul. Okay, dan dua memang betul pun kelas. Sebab dua ni ada dua kan. Cikgu pun tak ni lah. Cikgu pun tak perasan. Basically kalau tak check pun tak apa. Sebab dua memang confirm betul. Okay, so sekarang kita perlu check tiga je sebenarnya. Kalau ikutkan check tiga sahajalah. Okay, so cuba check tiga. Dia kata range of gx ialah kosong hingga infinity. Ini gx. Okay, range untuk exponential kan dia open tau, dia bukan close. So kalau tengok graf exponent, kalau yang basic exponent lah kan, ni x, ini y. Kan ni basic exponential kan, ex. Dia satu kat sini, dia takkan cross zero ni. Dia takkan cross zero. So dia open lah. Okay, kalau dia ada minus 1 pun dia still tak akan cross 0, cuma dia akan berbeza pada pintasan dia lah. Dia akan dapat pintasan dia ialah E negative 1. Macam tu. Cikgu rawat ingat balik lah. Dia ada asymptote kat sini kan. Katakan kalau cikgu buat graf tu, for example eh, y sama dengan ex plus 1. Ingat balik. Kalau asal-asal kan asymptote tu pada 0 kan. Kalau ada plus 1 ni maksudnya kita akan dekat sini lah. 1. So ni graf kita. Dia tak akan sentuh 1. Okay, so record baliklah benda-benda ni kelas. Ingatkan balik. Maksudnya sekarang 3 memang dah salah. Jawapan dia D.
Okay. So basically tadi kan cikgu ajar awak eh. Katakanlah awak dah potong dua ni kan. You dah cancel dah dua dan ni sebab awak confirm satu bukan pilihan jawapan kan. Untuk jimat masa awak tak perlu check pun dua ni kelas. Sebab dua ni memang confirm betul dah. Awak hanya check apa? Hanya check nombor tiga. Ha, ini antara tips jugalah yang awak boleh apply sebab awak punya objektif kan. Your objektif you boleh pilih macam tu lah. Mana boleh menjimatkan masa awak. Okey, boleh terima lagi ke ni? Boleh terima lagi? Boleh, madam. Boleh, madam. Boleh, madam. Okey, kita try lagi pergi sikit lagi. Dah sejam dah ni. Tak sedar pun dah sejam dah. Banyak juga kita dah cover. Tapi dalam masa yang laju lah kan. Sebab cikgu just nak bagi awak ingat-ingat balik je lah. Kalau cikgu nak ajar one by one memang tak sempat lah nak bincang banyak soalan. Okay, ini function and graph lagi kelas number 17. Tengoklah mungkin dalam tengoklah mana yang sempat eh. Okay, number 17. Ini function and graph lagi. So dia kata function f and g are defined as, okay, dia bagi function, dia bagi x. Ini domain tau. Bila awak nampak soalan ni kan awak kena jelas lah ini domain untuk f. Nah, kalau awak nampak ni, inilah domain untuk g. Kadang-kadang dia banyak bantu awak lah. Okay, so domain untuk F basically dia akan sama, tak ada, biarkan. Okay, ni domain untuk F, domain untuk G. Okay, tengok soalan. Mana yang incorrect? Mana yang tak betul? Fx is one-to-one function. Ha, dia kata Fx ni is one-to-one function. Iya ke one-to-one function? Basically untuk G one-to-one function, you boleh guna sama ada algebraic method ataupun graphical method. Itu kalau nak uji one-to-one function lah. Jadi kalau ini cikgu nampak graf ni macam senang je kan, x square kan. Kita cuba lukis graf x square. Ini graf x square. Tada, dia akan expand sampai infinity lah. Tapi dia bagi syarat, dia kata graf ni hanya wujud x lebih besar daripada kosong. Katakan sini kosong kan, ni kosong. So graf you hanya wujud dekat bahagian depan tu saja. Belakang ni tak ada lah. Ni tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Ha, kenapa? Sebab dia cakap domain dia ni, kita kena follow lah. So ni graf kita. Jadi untuk uji one-to-one function, kalau nak guna pada graf, kita akan uji menggunakan horizontal line test. Betul ke horizontal ke vertical eh? Lupalah. Vertical ke horizontal kelas? One-to-one function. Cepat, vertical ke horizontal line test untuk uji one-to-one function? Horizontal. Yes, horizontal line test. By using horizontal line test, the line cuts at only one point. Bila dia potong hanya pada satu point, dia ialah one-to-one function. So A betul. So A bukan pilihan kita lah, kita nak cari yang salah kan? So A ni betul. Okay, kita check pula yang lain. Okay, jom check statement seterusnya. Dia kata G inverse ialah x square plus 1 and its range is 0 to infinity. Ni dah confirm salah. Sebab apa kelas? Cikgu tahu ni salah. Sebab dia kata range untuk G inverse ni ialah 0 to infinity, sedangkan kita tahu ini domain untuk G kan. Domain untuk G mesti sama dengan range G inverse. Betul tak? Logik kan? So ni dah confirm salah lah. Kenapa pula dia kata kosong to infinity? Tak payah pening-pening, tak payah kira pun. Cikgu tahu dah sebab dia kata range dia sepatutnya 1 hingga infinity. So B dah salah lah, jawapan dia ialah B. Katakanlah kan, kata kalau nak check lagi boleh. Kita cuba check yang ni eh. F gx ialah x tolak 1. Okay, jom kita kira. Kita masukkan gx dalam function f. Okay, f gx. Gx ialah set x minus 1. Okay, masukkan dalam F. Jadi kita akan dapat X minus 1 the whole thing square dapat X tolak 1, betul? Tengok ni pula, GF negatif 2 ialah 3. Okay, cuba cari. Apa F negatif 2? Okay, masukkan negatif 2 dalam F. Negatif 2 dalam F, maksud dapat 4 kan? Negatif 2 kat sini dapat 4. Okay, masukkan 4 pada function G. 4 minus 1 dapat set. Betul. B memang salah. Kan? Jadi tadi kalau awak dah perasan memang dah jelas bahawa ya, kenapa Zahin? Nak tanya apa-apa?
tak ada. Zain pun tertekan juga. Stres juga. Okay. Tak ada eh. Jelas eh kelas. Ni cikgu dapat tackle soalan ni macam ni. Cikgu dapat tackle daripada maklumat ni. Cikgu tak check pun. Tadi cikgu check ni je. Dia kata range tu 0 to infinity. Memang salah lah. Sebab dah kata domain dia ialah 1 to infinity. So of course sama juga dengan range dia. Okay. Next soalan. Inverse ni betul eh. Kalau awak cuba check inverse ni betul. Cuma maklumat ni yang salah. Okay, next soalan. Number 18. Ha, ini inverse function. Okay, kita recall sama-sama how to find inverse function untuk ln. Okay, so fx sama dengan y, f inverse y sama dengan x. Cikgu dah bercakap tanpa henti satu jam. Penat dah. Sekejap eh, sikit lagi. So y sama dengan 3 minus ln 4 minus x over 2. Okay, so kita bawa naik 2. 3 minus ln 4 minus x. What else? Okay, you pindahkan semualah. Pindahkan setempat. You can dapat 2y minus 3 sama dengan negative ln 4 minus x. Okay, now. Tips kat sini kelas. Bila mana awak nak exponent both side ke, awak nak buat anti-log ke apa-apa step lah awak nak buat tu, awak kena pastikan depan ln ni tak boleh ada apa-apa lah. Okay, berhati-hati eh. Ni tips eh. Awak nak buat anti-log ke, awak nak buat exponent both sides ke apa-apa, jangan ada negatif ataupun a number dekat depan ln. So seeloknya positifkan dulu supaya awak pun tak pening. Okay, jadikan macam ni kelas. So pindahkan semua, dapatlah macam ni. Okay, baru you boleh guna anti-log ataupun nak exponent both sides. Both sides, it's up to you lah. So kalau guna anti-log, kita akan dapat e 3 tolak 2y. Jadikan x subject, pindah sana dapatlah 4 minus e 3 tolak 2y. So basically x ialah f inverse y. Cikgu tukarkan y semua kepada x, dapatlah f inverse x sama dengan 4 minus e 3 tolak 2x. Nah, tengok pilihan jawapan dia, sangat mengelirukan. Semua number ni sama kecuali dia punya simbol-simbol ni kan. So kena berhati-hatilah. 4 minus dah boleh padam. 3 minus 2x. Ha, jawapan dia C. Okay. Cikgu ulang balik, awak akan dapat semua soalan ni nanti. Lecturer awak akan bagi. So kalau buat semula lah. Cikgu dah discuss idea kan. Nanti ambil, cuba ambil satu masa. Kira balik. Then buat pilihlah jawapan mana yang betul. Nanti ada Google Form juga tau. Lecturer akan bagi Google Form jugalah untuk awak test. Okay, number 19. Masih lagi function and graph. Okay, banyak juga function and graph yang kita discuss. Okay, the function g is defined by find g inverse and state its range. Range untuk g inverse. Okay. Dia minta range g inverse. Ini confirm-confirm ialah domain untuk g. Okay, nampak bila ada satu statement, dia bagi sesuatu x kan? Itulah domain tau. Jadi bila dia minta range g inverse, ni dah macam markah bonus lah kelas. Jadi awak dah boleh cancel dua jawapan ni, C dengan D. Ha, jangan pilih C ataupun D. Memang bukan pilihan you lah. Okay, so sekarang awak kena selesaikan sama ada ni sahajalah. Jadi kita akan buat soalan ni. Okay kelas, untuk quadratic, kalau you nak cari inverse, dia mesti berada dalam pattern complete square. Itu tips untuk quadratic. Okay, kiranya soalan ni dia dah bantu awak, dia dah jadikan dalam bentuk complete square. Andai kata you dapat soalan minta cari inverse untuk quadratic, dia bagi macam ni kan. For example lah, you ada ax square plus bx plus c. You kena buat complete square dulu baru boleh cari inverse lah. Okay, ingat eh, untuk quadratic memang kena dalam bentuk complete square. Jadi sebabnya dah bentuk complete square, dah mudah sikit lah tugas kita untuk dapatkan dia punya inverse. Okay, untuk quadratic nak cari inverse mesti bentuk complete square. So g inverse y akan sama dengan x. Jadi cikgu letkan ni kepada y. Tolak 1 square tambah 2. Okay, recall balik, kita kena pindahkan 2 kan. Jadi y tolak 2 lah. X minus 1 square. Okay, ingat bila ada square, bila kita nak pindahkan dia, dia ada plus minus tau. So cikgu akan dapat macam ni lah. Plus minus.
Okay, so x sama dengan pindahkan tu dapat 1 plus minus y minus 2. So nak ambil positif ke nak ambil negatif, kena tengok pada domain dia kelas. Domain ni. Kalau domain dia less than 0, nak dapatkan nilai lebih kecil daripada 0, of course minus lah. 1 minus something boleh dapat lebih kecil daripada 0, right? So kita akan ambil negatif. Jadi at the end, kita punya inverse ialah 1 minus x minus 2. So jawapan dia ialah A. Bukan plus eh, jawapan dia ialah A. Okay, dan cikgu yakinlah awak pernah jumpa soalan macam ni. Lecture awak pernah terangkan juga. Okay, berhati-hati pada domain dia kelas. So dia minus. Ni domain ni. Kebiasaan kadang-kadang awak selamat sebab kebetulan dia kata domain dia positif kan. I mean greater than something lah. So awak akan ambil yang positif. Tapi ni dia nak trick awak, dia buat less than. Okay, so berhati-hati dekat soalan ni. Okay, ni pun menarik. Number 20. Lima suku kita berhentilah ya. Cikgu rasa bawah ni dah pasal limit kan. Limit dah bincang tadi sikit. Kita apa, kita teruskan tengok macam mana. Okay, this one. Function f and g are defined by, okay, you have two functions. State the domain. Domain ialah nilai x. Nilai x apa yang menyebabkan function tu boleh wujud. Itu ialah domain. So ni function dia bagi. Kita tengok sikit apa jadi kalau fx bahagi gx. Ada set dan ada juga kuadratik. Okey. So bila dapat kuadratik, cuba check boleh tak faktorkan kuadratik ni. Oh yes, kita boleh faktorkan dia. Sorry, you akan dapat x plus 1 and x minus 2. X plus 1 and x minus 2. Okey. Untuk dapatkan domain. Okay, now tengok ni. Domain untuk set. Dalam set kenapa? Dalam set dia mesti kena always positif kan? Dan set juga boleh terima nilai kosong. So ada equal lah dalam set tu. Jadi awak akan dapat bahagian atas tu domain dia ialah greater than or equal to negative 4. Okay. Cuba check yang bahagian bawah ni pula untuk denominator. Apa syarat kalau dia berada di bawah? Denominator, kalau check graf reciprocal kan, recall balik bila untuk reciprocal, syarat dia ialah bawah tu tak boleh kosong. Sebab a number cannot be divided by 0. Madam. Madam mute ni, madam. Betul, betul, betul. Cikgu mute. So kena ulang balik eh. Aduh, kejap. Macam ni. Tadi kan atas ni, bawah ni dia boleh terima semua value. Bawah boleh terima semua value kecuali negative 1 and 2. Kita faham yang tu lah sebab dia dekat bawah. Semua value boleh terima lah kecuali dua nombor ni sahaja. Kalau bagi atas pula, dia boleh terima semua value yang greater than or equal to negative 4. Okay. So untuk kita check function ni punya domain, dia kena combine kan sebab dia bahagi kan. Jadi kita kena tengok dua-dua domain ni lah. Nak faham, kita buat line. Kita tengok semua nombor yang ada. Dia ada nombor negative 4, ada nombor negative 1, ada nombor 2. Okey. Kalau dekat atas ni dia boleh terima semua nilai kan? Maksudnya dia boleh terima semua nilai lah. Boleh terima semua nilai. Kalau untuk bahagian bawah ni dia boleh terima semua, dia boleh terima semua nilai, semua. Kecuali nombor negative 1, tak boleh. Dengan nombor 2, tak boleh. So apa domain untuk soalan ni? Maksudnya dia boleh terima semua nilai. Apa untuk soalan ni? Mana intersection dia? Dia boleh terima start daripada negative 4. Semua kecuali negative 1. Semua sini kecuali 2. Dan semua sampai infinity. So jawapan dia ialah D. Okay. You tak boleh kata cikgu yang purple ni kan dia terima nombor yang kat sini kan? Tak boleh sebab kalau purple dia terima tapi hijau tak terima. Kalau katakan negative 5, you tak boleh masuk negative 5 kat sini. Nanti akan dapat undefined. Okay, kita nak check domain untuk function yang ini, kita kena tengok semua possibility yang adalah. Kita kena gabungkan dua-dua ni, apa domain dia. Okay, so bila kita tengok domain dia ialah yang color biru tu lah, kecuali nombor negative 1 dan kecuali nombor 2 sebab tak boleh terima dia. Walaupun atas boleh terima, bawah tak boleh terima. Okay, sebab dia satu function kan. Jawapan ialah D.
So soalan ni memang sangat menarik lah sebabnya dia uji awak punya konsep domain. Okay, next soalan. Ini limit. Dah habislah function and graph. Basically cikgu dah discuss tadi topik 1, topik 2 dengan topik 5. Ini hanya sedikit sahaja kelas, tak banyak lagi benda yang awak kena recall lah. Okay, that's why nanti buat revision, buatlah latihan-latihan yang cikgu awak bagi ya. Kelas, boleh terima lagi ke? Boleh, madam. Ridwan kata boleh, madam. Okay, this one. Find the value of k such that. Okay, now kita masuk topik limit tau. Tadi cikgu dah discuss topik 1, 2, 5. Now topik 8. Okay. Bila dia kata continuous at x equals to 0, awak boleh apply satu konsep ni lah. F0. Okay, F0 sama dengan limit x approach 0 daripada kiri dan limit x approach 0 daripada kanan. Ini awak boleh start kalau soalan kata continuous. Sebab apa? Sebab bila continuous, confirm-confirm dia define. Confirm-confirm limit tu akan wujud dan nilai define akan sama dengan nilai limit. Ini semua masuk continuity. Okay. Dia social k kan, kebiasaan yang paling famous orang akan pakai ialah combination di antara dua ni lah. Bila continuous, confirm-confirm limit tu akan wujud. Okay, so cikgu akan pakai yang tu eh. Limit wujud. Ni maksud existence of limit. Limit kiri sama dengan limit kanan. Okay, kalau confused buat line dulu kelas. Kita recall balik lah nak masukkan function ni kan. Kita masukkan kosong kat sini. Ni lebih kecil daripada kosong, yang besar daripada kosong. Lebih kecil daripada kosong, function kita ialah 2x tambah 3. Besar daripada kosong, kosong. Function kita ialah ek tambah 2x. Okay. So ini maksudnya kosong kiri tau, ni kosong kanan. Kita masukkan dekat sini. Cikgu tulis lengkap tau, bila objektif kan. It's up to you nak tulis macam mana, tapi awak faham lah awak tengah tulis apa eh. 2x tambah 3. X approach 0 positif, function ni ialah ek tambah 2x. Okay, dah dapat macam ni, masuk value sahaja. Okay, masukkan value 0, ia akan dapat 3 sama dengan ek tambah 0. So dapat ek lah basically kan, ek sama dengan 3. So untuk hilangkan exponential, you learn both side of the equation. So this is ek, this is 3. Boleh buat k ke depan, ln e ialah 1 eh. Dapat k sama dengan ln 3. Jawapan ialah A. Okay, bagus untuk you practice how to hilangkan exponent, hilangkan ln, buat latihan. Dia akan nampak banyak contoh soalan lah. Okay, so apa yang cikgu nak tekankan kat sini kat soalan ni ialah bila soalan kata continuous, you boleh pakai idea ni dan you boleh ambil mana-mana combination. Dan lagi satu ialah untuk cara awak hilangkan exponential untuk dapatkan dia punya power tu. Okay, yang ini replace a constant given is true. Okay lah, ni cikgu rasa boleh buat lah. Cikgu skip lah ni. Cikgu try yang ni lah. Asymptote. Okay, which of the following statement is true? Okay, tengok sikit dia punya pilihan jawapan. Untuk asymptote, you akan ada dua asymptote, sama ada horizontal asymptote ataupun vertical asymptote. Horizontal asymptote, dia mesti y sama dengan something. Vertical asymptote dia mesti x sama dengan something. So cara nak hafal, awak boleh macam nak ingat high ataupun vex. It's up to you lah. Ni cikgu suggestkan lah kan. So ingat horizontal dia mesti y. Horizontal kan line macam ni kan. Dia mesti lah equation dia y sama dengan apa. Kalau vertical line dia begini, dia mesti x sama dengan apa. Okay, antara dua benda basic lah. So dekat soalan ni cikgu nampak, cikgu dah boleh cancel dua jawapan eh. Sebab apa? Mana mungkin horizontal tu x, dah boleh potong. Vertical y dah boleh potong. Ini memang bukan pilihan jawapan lah. Dia nak kelirukan awak. Okay, so antara dua ni saja. So vertical asymptote ialah garisan x yang menyebabkan function tu undefined. Okay, dia lah x. So bila kat sini kan, mana dia undefined, you pandang dekat bawah ni lah. So apa yang menyebabkan dia undefined, bila mana x itulah nombor apa. Tengok eh. So graph ini dia akan undefined kalau x itu ialah 1 ataupun x itu ialah negatif 1. Dia undefined. So bila undefined, itulah asymptote dia. Asymptote tu macam boundary.
boundary kan, kalau you lukis, awak lukis graph kan, for example kan, you ada asymptote boundary x sama dengan apa. So graph tu takkan, graph tu takkan sentuh line tu, boundary tu, asymptote nama dia. So untuk vertical asymptote ada dua. So ni salah lah, dia ada ke dia kata satu saja? Tak, dia ada dua asymptote vertical. Okay, so ingat balik, vertical asymptote ialah nilai x bila mana function tu undefined. Itu vertical. How about horizontal? To get horizontal asymptote, you akan uji dia pergi negative infinity and positive infinity lah basically. Okay, x approach positive infinity ataupun negative infinity. Kalau soalan tu tak ada cert, kalau soalan tak ada cert, dia approach positif ke, dia approach negatif ke, jawapan akan sama je kelas. So, you check satu pun tak apa. So, kita akan buat x approach positive infinity, 3 over x minus x over x divide by x square. Eh, sorry. Salah kan? Apa highest degree dia? X square. So, kita kena divide semua dengan x square. Sekejap eh, cuba tunjukkan sikit. Okay, so simplify dulu. You akan dapat 3 over x square minus 1 over x over 1 minus 1 over x square. So bila masukkan infinity dapat 0 minus 0 per 1 minus 0. So dapat 0 minus 1 dapat 0. So ingat, cikgu ulang balik. Horizontal asymptote, nak cari horizontal asymptote, kita kena check limit x to approach positive infinity or approach negative infinity, you akan dapat a value. Value tu lah awak punya vertical asymptote. Okay, kebiasaannya kalau tak ada cert, dia approach positif ke negatif ke, jawapan akan sama. Kenapa kalau ada cert jawapan lain, especially kalau cert x square? Sebab kalau dia approach negative infinity, letak negatif ke depan. So you akan ada dua, you akan ada dua horizontal asymptote lah. Okay, jadi untuk soalan ni hanya satu horizontal asymptote saja. So ni jawapan dia. Okay, tadi basically kalau cikgu tak check pun cikgu tahu dah jawapan dia D. Sebab apa? Cikgu dah cancel dua jawapan ni dan cikgu dah cancel jawapan ni tadi. Cancel vertikal dia dua. Okay, kita recall sikit ni implicit differentiation pula. Tadi semua soalan topik 8. Okay, ni cikgu tinggalkan lah ubat sendiri. Kita recall sikit untuk implicit differentiation parametric. Sikit lagi. 1, 2, 3. Bolehlah habiskan. 4. Yang topik 10 cuba tak discuss eh. Okay, this one. Parametric differentiation. This one is implicit differentiation. Kita buat sama-sama. Mungkin ada yang lupa. Okay. So basically awak dah boleh habiskan set 2 dah. Nanti boleh fokus kat set lain pula lah. Okay, so implicit differentiation, kenapa kita kata dia implicit differentiation? Sebab kebiasaannya awak boleh jadikan y as a subject, right? Nak differentiate sesuatu lah. Tapi kalau tengok kat soalan ni kan, y dia dekat sini lah, dekat sini lah. Susah nak jadikan dia subject. So kita akan apply implicit differentiation. So berhati-hati tengok soalan dia nak differentiate with respect to apa? Ni dia with respect to x. Dia akan differentiate semua ni with respect to x, okay? Okay, now kita akan differentiate e to y with respect to x. Okay, yang pertama saling benda yang sama, right? Differentiate power. Okay, differentiate power dapat apa? E to y, negative 2y. Differentiate negative 2y akan dapat negative 2. Tapi sebab dia y, kita nak with respect to x kan? Kita kena ada dy dx. So ini ialah hasil differentiation e negative 2y. Okay, so selesai yang tu. Ni ada tambah kan? So kita buat tambah kat sini. Implicit kita kena follow tau. Awak jangan tiba-tiba nak buat differentiation, awak buat ke depan ni dy dx sama dengan. Dari mana datang dy dx ni kelas? Tak ada apa-apa kat sini. Okay, so implicit kita follow apa soalan tu bagilah. Follow je jawapan dia. Okay, sekarang kita akan fokus pada 2xy pula. Okay, so 2xy 2x dengan y adalah dua benda yang berbeza lah. Kita kena buat produk dia darab kan. Kita kena buat produk rule kat sini. So cikgu buat 2x tu ialah u, y ialah v . U, v prime. U, okay, v prime. Differentiate y, dapat dy dx. U, v prime plus v. V ialah y. U prime. Differentiate 2x dapat 2.
So ini ialah hasil differentiation 2xy. Okay. Lepas tu dia ada tambah kan? Tambah. Kita pun buat tambah kat sini. Tambah. Pak, follow je soalan tu. Okay, sekarang cikgu kena fokus pada differentiate ln 1 minus 2x pula. Okay, differentiate ln. Recall balik how to differentiate ln. Dia 1 over, right? So you buat 1 over 1 minus 2x. Okay, differentiate bawah dapat, differentiate balik function tu dapat negative 2. So ini ialah hasil differentiation untuk ln 1 minus 2x. So dia ada apa? Dia ada equal kan? Buat equal kat sini. Follow je soalan tu. Okay, apa lagi yang ada ni? Kita kena differentiate tu. Differentiate tu dapat apa? Zero. So ni cara dia kelas. Cara untuk kita selesaikan implicit differentiation. So tak perlu buat lagi sekali differentiate lah sebab memang dia kata sampai dy dx kan. Ni awak dah nampak dy dx ni. Okay, you tak perlu susun sampai dapat dy dx as a subject. Kenapa? Sebab dia minta value. You boleh jimat masa lah. You boleh terus masuk nilai x equals to 2 and y equals to 0 to get the value for dy dx. Okay, jom masuk nilai. So masuk sajalah nilai kan. Kita masukkan saja e negative 2 times 0. E 0 lah basically kan. E 0 plus ni pun dah 0 dah. Sebab x 2 tapi y dah kosong dah boleh potong. Tambah ln. Eh sorry sorry, ada tak masuk dekat. Sorry sorry. Masuk dekat ni tau kelas yang dah differentiate tadi. Okay. E 0 dalam kurungan negative 2 dy dx. Tambah dengan 2 kali 2 dy dx. Tambah dengan y dah kosong. Tak payah buat apa-apa. 1 per 1 minus 2 times 2 atas negative 2. 0. Ha, masukkan pada yang ada differentiate tadi. Masukkan apa? Yang dia bagi ni lah. Sebab dia minta value. Okay, kira lagi E0 ialah 1. So, dia akan dapat negative 2 dy dx. Tambah dengan 4 dy dx. Negative 2. 1 minus 4. 1 minus 4 negative 3 kan. So, dapat tambah 2 per 3. Okay, negative 2 dy dx. Tambah dengan 4 dy dx akan dapat 2 dy dx. Macam awak nak cakap negative 2a tambah 4a. Kan dapat 2a. Macam tu lah lebih kurang. Dia benda yang sama. Jadi nak dapatkan dy dx saja, jadikan dia as a subject. Bawa ke bawah dapatlah negative 1 over 3. So jawapan ni ialah C. Ni cara dia kelas. Okay. So tips kat soalan ni ialah kalau dia minta value, tak perlu susun sampai dapat dy dx as a subject. You boleh jimat masa. You boleh dapat jawapan terus lah. Okay, so ni parametric dan ke bawah ni cikgu rasa you cubalah. Cikgu tak sempat discuss parametric dengan you. Lagi 3 soalan. Nanti boleh discuss dengan kawan-kawan lah kelas. So cikgu rasa cukup lah untuk hari ni. Dah pukul 5.30. Terima kasih sebab ambil perhatian. Cikgu harap you betul-betul dengar lah. Okay kelas, so Alhamdulillah dapat discuss sampai 3/4 juga daripada set 2 ni. Nanti awak cuba buat lagi sekali untuk lebih faham. Okay kelas, that's all for today. Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.